morning. So pagi ni kita ada kereta BMW X1 diesel. Okay, owner kereta ni Encik Zul, all the way from Bangi during PKP ni. Sebab dia rasa dah suspension tak best. Bila cornering je dia tak rasa, agak lembut lah absorber dia. Tapi sebelum tu jom kita tengok body roll kereta ni dulu. Nampak tak tu guys? Berbunyi, body roll memang agresif. Korang dah nampak kan, body roll dia memang agresif. That's why owner rasa memang tak stable dan tak best lah. 20 minutes later. Okay guys, so kita dah keluarkan absorber untuk BMW X1 ni. So jom kita tengok compression dari bawah. Ni bahagian depan. Tengok compression dia. Senang gila nak tekan. Nampak tak guys? Okay, ni sebelah lagi. Compression terlalu senang nak tekan. Nampak rebound dah tak ada. Tak ada kenaikan langsung. Nampak tak ni kat sini? Stop bomb dah pecah. Sini pun sama. Stop bomb dah pecah. Right, ni bahagian belakang. Cuba tengok compression dia. Nampak? Sekali henjut, sekali tekan. Terlalu lembut. Tak ada juga rebound. Absorber ni pun dah bocor. Nampak? So guys, korang dah tengok kan, keadaan absorber ni memang dah out, totally rosak. That's why owner tu cakap memang tak sedap bila dia drive. Kita nak review 40% steeper untuk BMW X1 ni. So korang kena stay tune. 2 hours later. Okay guys, tengok compression dia. Memang lagi stiff. Jauh gila beza dengan tadi. Tengok dia punya rebound. Naik pun smooth je. Okay, tengok bahagian belakang. Tengok compression dia. Nampak tak lagi stiff. Rebound dia pun cantik. So korang dah nampak kan perbezaan yang sangat-sangat ketara. Before memang kita tekan sekali henjut dan tak ada langsung kenaikan dia. Tak ada langsung rebound. Tapi lepas je kita dah setting semua, memang cantik guys. So kita nak pasang. Dan korang kena stay tune untuk body roll kereta ni. Okay guys, so kita dah settle semua. So jom kita tengok body roll kereta ni dulu. So korang dah tengok kan body roll selepas kita settle semua. Kita dah pasang, kita dah cuci kan. So korang tengok perbezaan sebelum tu tadi memang agresif. So sekarang jom kita dengar apa kata customer. So Abang Zul, boleh abang share apa yang abang rasa selepas kita dah rebuild abang punya suspension? Assalamualaikum. Basically sebelum saya datang ni ada isu in terms of absorber lah. Absorber tu very light. Then ada bocor sikit dia punya suspension and all that. Dan kita ni pun dah lama tapi steering masih ringan. Bila I lepas everything, rasa macam baru lah. Saya cakap dengan Rizwan tadi. Bila drive balik, I rasa macam kereta baru lah. So the feel of everything, because I tukar all the service, all absorber and all the lower arm and all that, I service balik dan actually dapat balik rasa masa mula-mula dapat kereta ni dulu. Wah. 9 tahun dulu macam tu lah rasa dia. So memang ketara sangat lah perbezaan dia. Wah, okay, terima kasih juga bang sebab atas abang punya honest review. So guys, korang dah dengar kan? Bukannya review daripada Aina ataupun tim tau, tapi daripada customer sendiri. So guys, kepada owner BMW di luar sana, tak kisahlah you ada Merc ke, BMW ke, apa-apa kereta, sekalipun you guys boleh dapatkan suspension macam kereta ni dekat Reiber Auto dan book your slot dekat Facebook page Reiber Auto. Ingat absorber, ingat Reiber Auto. Bye!